Selamat datang salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Terima kasih kerana terus menonton channel ini. Ada orang kata channel ini channel berita. Ya, betul ini channel berita tapi pada masa yang sama kita akan mengulas dan kita akan berbincang. Anda wajib untuk menulis dalam ruangan komen untuk menunjukkan siapa anda dan apa pendapat anda. Isu yang hangat daripada berita hari ini yang kita akan ulas ialah tentang Anwar sedia disiasat jika didapati terbabit rasuah. Beginilah perdana menteri yang kita kehendaki. Inilah pemimpin Malaysia yang kita impi-impikan, iaitu orang yang berani disiasat walau oleh sesiapa pun. Dengan adanya kekinanan seperti Anwar Ibrahim lakukan ini, maka terbukti bahawa akan dapat dibuktikan bahawa beliau tidak melakukan apa-apa kesalahan. Seperti kata pepatah berani kerana salah, berani kerana benar, takut kerana salah. Oi oh, salah pula saya cakap. Berani kerana benar, takut kerana salah. Ada orang yang takut untuk um, menyatakan pendirian, ada juga orang yang takut sehingga tidak berani melakukan persidangan parlimen kerana takut tumbang. Tapi Anwar Ibrahim jangankan tumbang berdepan dengan SPRM pun beliau sanggup. Tapi ada pemimpin yang lain yang tak berani langsung berdepan dengan media. Nah, anda tahu siapa? Anda tulis dalam ruangan komen. Hari ini dinyatakan oleh Anwar Ibrahim bahawa beliau sedia untuk disiasat jika didapati terbabit rasuah. Kita mahu supaya semua menteri, semua YB, semua adun, semua ahli parlimen, Menjadi seperti Anwar Ibrahim yang kalau disiasat jangan templak, harus terima dan sedia disiasat. Bukannya bila disiasat kata ah, ini adalah motif politik. Kalau Anda tidak melakukan kesal kesalahan, buat apa nak takut ia jadi motif politik atau sebagainya? Laluilah dan bersihkan nama Anda melalui siasatan tersebut. Itu sebab saya yakin Anwar Ibrahim sanggup bersedia untuk disiasat SPRM kalau betul dia bersalah dan kalau tidak dia dapat membersihkan secara tidak langsung dirinya. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim bersedia memberi kerjasama termasuk di siasat mana-mana pihak berkuasa sekiranya beliau didapati terlibat dalam kes rasuah. Anwar berkata selama tujuh bulan diberikan amanah untuk mentadbir negara, tiada satu kepentingan pun diberikan kepada keluarganya. Kalau kata saya terlibat kes rasuah gunakan wang mengayahkan Wan Azizah, Nurul Izzah dan anak-anak, itu boleh bawa lapor kepada pihak berkuasa, kata Anwar Ibrahim ketika berucap dalam kenduri kurban di Masjid Jamik An-Nur Guar Perahu seberang Prai Tengah dekat Permatang Pau. Pada masa yang sama, Anwar juga mengulangi kenyataan bahawa beliau tidak pernah berdendam dengan sesiapa pun serta mengarahkan Suruhanjaya Pilihan Raya untuk menyiasat mana-mana individu yang terpalit dengan kes rasuah ketika ini. Sesiapa sahaja disiasat SPRM, itu kerja SPRM. Saya tidak arahkan kerana saya tidak mahu memfitnah kata beliau. Saya sendiri melalui liku-liku hidup yang susah. Jadi apabila ada kuasa, takkan saya nak buat kerja sebegitu politik dendam kalau lakukannya bermakna maknanya kita serupa saja dengan pimpinan dahulu kata Anwar Ibrahim Perdana Menteri menegaskan tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana menteri serta timbalan menteri dalam kerajaan perpaduan maupun bekas menteri sekiranya mereka terlibat dalam kes rasuah. Menurutnya, dalam perkara itu semua badan penguat kuasa seperti SPRM, lembaga hasil dalam negeri LHDN, Bank Negara Malaysia BNM, Polis Diraja Malaysia PDRM telah diarahkan menjalankan tanggungjawab dengan tegas dan berani dalam kes rasuah. Anwar berkata komitmennya untuk membentras amalan rasuah diterima baik dan tidak pernah dibantah oleh setiap parti dalam kerajaan perpaduan. Ini termasuk segala perancangan untuk setiap pembangunan di negara ini. Dalam kerajaan ada AMNO Barisan Nasional, DAP, GRS, Gabungan Rakyat Sabah dan GPS Gabungan Parti Sarawak. Belum pernah saya dapat sekalipun apa-apa bantahan daripada mereka. Sama ada untuk pembangunan umat Islam, tata kelola dan benteras rasuah, kata Anwar Ibrahim. Saya dengar bantahan dari luar sahaja. Tidak hadapi masalah sebab kita melakukan perbincangan. Maka, berilah peluang kita mentabir negara ini kerana ia hampir rosak. Siapa jadi menteri dan semua kaya raya itu kena tukar kata Anwar Saya sangat tertarik dengan ucapan Anwar ini apabila dia kata Siapa jadi menteri dan semua kaya raya itu kena tukar Ah, Kita mau menteri maupun ahli parlimen adun Atau siapapun yang berkaitan dengan politik Haruslah menjadi telus dan bertanggungjawab Mereka seharusnya mempunyai integriti yang tinggi dan bukannya mahu jadi menteri, mahu jadi ahli parlimen, mahu jadi ADUN hanya semata-mata tujuannya mahu membulut kekayaan dan mahu jadi kaya. Pemikiran seperti itu, mindset seperti itu harus dibuang jauh bermula daripada sekarang iaitu tujuan nak masuk politik adalah untuk kaya. Itu kita tak nak. Kerana ada orang kata sudah masuk dalam mindset seseorang kalau jadi orang politik dia akan kaya tiba-tiba ada wildfire tiba-tiba ada rumah besar tiba-tiba kahwin lagi tiba-tiba beli kereta baru lagi ah itulah mindset orang-orang atau netizen atau rakyat Malaysia kerana memang ada kebenarannya kata Anwar Ibrahim uh, Perdana Menteri turut menegaskan akan terus mempertahankan prinsip membanteras rasuah serta penyelwengan walaupun menerima pelbagai ugutan. Kata Anwar, macam-macam ugutan saya terima, geng kaya raya berpakat, penyakau besar bilion ringgit berpakat ingin menjatuhkan beliau. Tetapi saya lawan tetap lawan untuk mempertahankan prinsip ini katanya. Sementara itu, ketika ditemui pemberita, Anwar berkata kehadirannya di kenduri korban di Masjid Jamik An-Nur Guar Perahu sekadar lawatan untuk bermesra bersama penduduk setempat dan bukannya memperoleh keyakinan pengundi dalam PRN nanti. Tiada perkiraan mengenai matlamat pilihan raya negeri. Tugas saya hanya untuk kembali ke sini kerana mereka begitu setia dan baik kepada saya selama ini, kata beliau lagi. Terdahulu beliau turut menghadiri kenduri korban anjuran pihak ahli jawatan kuasa Masjid Jamek An Nur Guar Perahu serta menunaikan solat Jumaat di masjid berkenaan. Saudara-saudara sekalian, keberanian Anwar Ibrahim ini melampau sudah sehingga dia telah mengalahkan semua perdana menteri yang ada sebelum beliau. Sehingga Anwar Ibrahim sanggup dan bersedia disiasat oleh SPRM jika didapati terbabit rasuah. Ada perdana menteri yang lain yang macam Anwar Ibrahim? Ah, kalau ada, tinggalkan komen Anda dalam ruangan komen. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam. Salam sejahtera. Ini satu lagi tamparan paling maut untuk Muhyiddin Yassin. Sebelum ini, Perikatan Nasional cuba untuk memancing Khairi Jamaluddin menjadi ahli bersatu. Namun, hari ini, pengadilisis berkata, Khairi Jamaluddin boleh jadi Perdana Menteri hanya melalui UMNO. <tuh> Makna kata para penganalisis politik ini dapat melihat masa depan Khairi Jamaluddin hanya ada bersama dengan UMNO dan tidak bersama dengan bersatu. Mungkin inilah yang dapat dilihat oleh Khairi Jamaluddin apabila beliau secara halus telah menolak permohonan ataupun menolak pelawaan Muhyiddin untuk beliau menyertai bersatu walaupun telah pun ditawarkan jawatan yang mengeliurkan. Tetapi KJ tetap berpegang pada prinsip untuk tidak masuk mana-mana parti politik. Tetapi penganalisis ini kata KJ boleh jadi Perdana Menteri hanya melalui AMNO. Apa pendapat kamu semua? Adakah benar apa yang didakwa oleh penganalisis ini? Bahawa Kairi perlu bermula daripada kedudukan lebih bawah sekiranya menyertai PAS atau Bersatu. Pemimpin AMNO yang dipecat, Kairi Jamaluddin dan Noh Omar seolah-olah mengambil pendekatan tunggu dan lihat dalam hal menyertai parti baru. Mungkin mungkin kerana sedar kerjaya politik mereka akan punah Sekiranya tersilap langkah kata penganalisis. Penganalisis percaya kedudukan Khairi paling runcing kerana beliau masih memendam cita-cita menjadi Perdana Menteri. Mereka juga percaya Khairi dan Noh tidak akan dapat kembali ke pangkuan AMNO kecuali prestasi AMNO pada PRN 6 negeri akan datang memaksa Presiden Zahid Hamidi meletakkan jawatan. Ha menjadi persoalan kita pada malam ini ialah seperti yang dinyatakan di dalam laporan kali ini adakah Zahid Hamidi akan meletakkan jawatan selepas PRN 6 buah negeri kalau AMNO kalah teruk dalam PRN 6 buah negeri ini ada kemungkinan para pemimpin yang tidak sehaluan dengan Zahid Hamidi akan memecat atau mendesak Zahid Hamidi untuk letak jawatan. Dengan adanya desakan seperti itu, maka di sinilah mungkin uh, peluang kepada Khairi Jamaludin dan Noh Omar menyertai Amnu sekali lagi. Dan persoalan besar juga adakah selepas Zahid Hamidi didesak letak jawatan itu dan beliau terpaksa letak jawatan akan menyebabkan Amno menarik diri daripada kerajaan perpaduan. James Chin, penganalisis politik dan profesor pengajian Asia di Universiti Tanzania berkata, Khairi tidak pernah menafikan keinginan menjadi perdana menteri itu. Kairi sebagai seorang yang bercita-cita tinggi tidak akan tinggalkan Amno kerana dia mempunyai rancangan untuk menjadi Perdana Menteri. Dia tidak pernah nafi cita-cita itu. Maka impian itu akan terjejas sekiranya menyertai PAS atau BERSATU. Kerana dengan menyertai mereka, dia sekadar ahli kebanyakan. Tetapi jika dia kembali ke Amno, Kairi akan berada dalam kedudukan lebih kukuh. Dia kini boleh dianggap seperti diketepikan buat sementara waktu. Tetapi jika dia bertambah, dia berpeluang untuk kembali apabila Zahid dan kumpulannya tersingkir. Katanya kepada FMT. Berdasarkan gerak-geri Khairi dan Hishamuddin Husin yang digantung keahlian, Awang Azman Pawi dari Universiti Malaya percaya mereka sedar harapan menjadi perdana menteri hanya boleh dicapai melalui AMNO. Lebih-lebih lagi dengan lanskap politik semasa. Mereka tidak berani membentuk parti baharu sebab mereka tahu sangat berisiko dan susah nak berjaya dalam lanskap politik selepas PRU-15. Khairi sedar kerjanya akan berakhir sekiranya dia bertanding atas tiket Perikatan Nasional dan tewas. Hishamuddin pula akan hilang status wakil rakyat jika dia sertai atau tubuh parti baharu. Tetapi Kairi yang bukan ahli parlimen mungkin juga tidak mau merisikokan kerja yang politiknya, kata beliau. Azmi Hasan dari Akademi Nusantara berkata, penggantungan Hisamuddin boleh ditarik balik sekiranya beliau mendiamkan diri ketika PRN. Beliau percaya Hisamuddin, Kairi dan Noh Omar sedar kerja politik mereka hanya dalam AMNO, tetapi pertama sekali mereka haruslah diterima kembali. Kairi dan Noh adalah optimus, opportunist. Mereka akan perhatikan keputusan PRN dan sertai PN jika gabungan prestasi gabungan itu baik. Jika tidak, mereka akan tunggu kepimpinan UMNO berubah katanya. Chin berkata terdapat kemungkinan ramai pemimpin kanan UMNO dan yang tak terpilih akan berhijrah ke PN sekiranya prestasi bersatu dan PAS pada PRN adalah baik sebagai persediaan untuk PRU. Walau beliau bagaimanapun percaya, strategi itu berisiko tinggi. Undi Melayu pecah banyak. PAS nampaknya seperti parti Melayu terkuat tetapi orang UMNO tidak boleh tahan dalam parti itu kerana ahli PAS tidak suka mereka. Kalau orang UMNO cuba mengubah imej mereka dalam PAS pun, usaha itu tidak akan ke mana. Maka peluang menjadi pemimpin PAS hampir sifar. Azmi berkata sekiranya PN meraih kemenangan bergaya, Kairi dan Noh akan menyertai Bersatu dan PAS secara rasmi. Tetapi katanya, jika usaha PN tidak mencapai sebarang kemajuan mereka sentiasa boleh kembali ke pangkuan AMNO meskipun akan berdepan kesukaran selagi syaf kepimpinan tertinggi parti dan majlis kerja tertingginya dikuasai pengikut setia Zahid. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda tentang isu pada malam ini iaitu KJ boleh jadi pemimpin atau Perdana Menteri hanya melalui AMNO. Kata penganalisis politik ini menjadi tamparan paling kuat kepada Muhyiddin Yassin Dan soalan yang kedua Adakah kalau UMNO Barisan Nasional Kalah teruk dalam PRN ini Zahid Amidi akan letak jawatan Kita jumpa lagi Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama Cintai Malaysia ku, bye-bye Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Oh, ini satu kejutan tangkapan yang paling mengejutkan malam ini oleh SPRM. Kita ucapkan tahniah atas kehebatan SPRM sejak Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Belum pernah saya lihat SPR, SPRM bertindak begitu aktif, dinamik progresif dan sangat luar biasa sejak sebelum Anwar Ibrahim selepas Anwar Ibrahim SPRM hampir setiap hari saban hari membuat tangkapan demi tangkapan bukan saja melibatkan bilis-bilis kecil tetapi yang luar biasanya SPRM lebih banyak sekarang ini menangkap jerung besar di samping juga bilis-bilis kecil dan saya sangat setuju bahawa untuk menyelesaikan barah rasuah di Malaysia ini Penyalahgunaan kuasa di Malaysia ini Ia harus dimulakan daripada jerung-jerung besar Kerana untuk menyelesaikan jerung kecil Perlu diselesaikan dulu ibu-ibu bapa-bapa jerung-jerung sakau ini ha. Hari ini di, diberitakan, dilaporkan Sekali lagi SPRM menangkap jerung besar Tiga ekor jerung besar ha. ha, ha. SPRM hari ini menahan 3 anggota penguat kuasa disyaki terima rasuah. Ha ah, very good begini yang terbaik SPRM yang kita kehendaki yang bekerja tanpa rasa takut di Malaysia. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Kuala Lumpur menahan tiga anggota penguat kuasa sebuah jabatan kerajaan kerana disyaki meminta dan menerima wang rasuah kira-kira RM800 daripada seorang pemandu lori. Eh, oh, ini betul-betul menyakitkan hati lah kan. Sudahlah seorang pemandu lori yang mungkin berpendapatan sedikit atau kurang ataupun boleh kata itulah dia punya pendapatan utama. Boleh-boleh pula tiga orang Uh, anggota pengakuan kuasa ini cuba meminta, uh, menurut dakwaan ini, menerima rasuah kira-kira 800 ringgit sahaja. Aduh, agak sedih membacakan berita ini. 800 ringgit sanggup diminta untuk mahu uh, rasuah. Hmm. Menurut sumber, pemandu Lori berkenan mendakwa ketiga-tiga suspek lelaki yang menaiki sebuah kenderaan jabatan telah meminta wang rasuah sebagai balasan untuk dilepaskan daripada disaman. RM800 rasuah untuk tidak disaman. Yang hairannya, kalau disaman baru mungkin dalam RM300, tapi rasuah pula RM800, hairan juga. Sumber itu menjelaskan pemandu lori berkenan didakwa tidak memiliki lesen membawa barangan ketika ditahan. Lesen membawa barangan ketika ditahan kira-kira jam 8.30 malam pada Selasa. Kata sumber itu lagi ketika setia suspek berusia antara 35 hingga 41 tahun itu dipercayai ditahan oleh pegawai SPRM di sebuah hentian bas di Kuala Lumpur kira-kira jam 11.30 malam Selasa dalam pada itu pengarah SPRM Kuala Lumpur Muhammad Fauzi Husin ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut dan berkata kes disiasat di bawah section 17 dalam kurungan E Akta SPRM 2009 Awani Saudara-saudara sekalian seperti yang saya katakan sebentar tadi inilah kehebatan SPRM sekarang dapat laporan terus buat tangkapan itu yang kita mau tanpa ada rasa tangguh-tangguh dan sebagainya. Hmm, bayangkan kes ini berlaku pukul 8.30 malam pada Selasa, tangkapan, penahanan berlaku pada 11.30 malam Selasa juga. Maknanya tidak sampai 3 jam uh, selepas cuba meminta rasuah sebanyak RM800 daripada pemandu lori ini, SPRM sudah bertindak tegas, aktif dan segera. macam inilah yang kita mau jangan tangguh-tangguh -tanggu, jangan tunggu-tunggu asal ada laporan terus tangkap nah, begitu yang kita mau saudara-saudara sekalian apa pendapat kamu semua adakah anda setuju bahwa SPRM sekarang lebih aktif dan lebih berani kita mau ini terus berterusan dalam negara kita dan diharapkan dengan adanya tindakan agresif daripada SPRM tindakan positif daripada SPRM seperti ini ini akan menambah baikkan lagi nilai dalam negara Malaysia ini sekian dulu untuk kali ini jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cinta Malaysia ku bye-bye Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, saya berusaha untuk mencari apa idea yang saya melontarkan kepada anda malam ini berkaitan dengan pilihan raya yang sedang berlangsung di PRN 6 buah negeri di Semenanjung Malaysia. Tetapi saya akhirnya terjumpa satu pendedahan yang baru. Yang pastinya akan memenuhi kehendak anda, terutamanya kepada pemimpin dan juga pengikut kepada Abdullah um, uh, uh, Anwar Ibrahim. Hari ini diberitakan melalui BH Online melalui laporan ini mengatakan bahawa Perikatan Nasional sebahagian daripada masalah dan bukan penyelesaian. Wah, ini satu isu yang memang panas dan saya rasa menjentik pemikiran dan hati anda. Kalau anda mungkin tak menyokong PN, anda mungkin setuju. Tapi kalau anda ialah penyokong Perikatan Nasional, anda mungkin tak bersetuju dengan kenyataan seorang pemimpin iaitu Ramasamy. Beliau kata, Perikatan Nasional sebahagian daripada masalah, bukan penyelesaian. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin didakwa menjadi punca utama dalam situasi kerajaan yang dikatakan tidak stabil pada masa sekarang. Timbalan pengerusi di EP Pulau Pinang, Dr. P. Ramasamy berkata, Muhyiddin mungkin mengkritik pentadbiran Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim. Namun ahli parlimen paguh itu harus sedar gabungan Perikatan Nasional sebahagian daripada masalah itu. Saya tidak mengharapkan pengurusi Perikatan Nasional akan berkata apa-apa yang baik mengenai kerajaan perpaduan yang berusia beberapa bulan di bawah Anwar. Katanya dalam kenyataan dalam media sosial, setakat ini Muhyiddin belum menjawab kenyataan Ramasami. Ramasami berkata, Muhyiddin baru-baru ini berkata kerajaan perpaduan tiada harapan serta halatuju serta paling penting tiada jawapan mengenai kemerosotan lindai ringgit selain situasi ekonomi menyedihkan masyarakat B40. Bekas Perdana Menteri itu turut berkata ketidakupayaan pihak Anwar menangani perkara berkenaan menimbulkan ketidakstabilan dalam negara. Saya tidak fikir Anwar memandang ringan masalah ekonomi dan kewangan negara dan beliau mungkin sudah berkuasa selama beberapa bulan tetapi beliau pastinya tidak berpuas hati dengan kejayaan itu. Terdapat usaha yang berterusan dan tanpa henti untuk menangani masalah kestidakstabilan politik, ekonomi dan politik yang berlanjutan kata beliau beliau berpendapat masalah yang dihadapi oleh kerajaan perpaduan bukan disebabkan oleh kepimpinan Anwar tetapi tinggalan daripada dua kerajaan terdahulu iaitu Perikatan Nasional dan Barisan Nasional yang tidak cekap tegasnya Perikatan Nasional pastinya dilihat tidak menyediakan keadaan yang stabil untuk Anwar menangani masalah ekonomi dan sosial negara. Apa yang Anwar cuba lakukan yang terbaik untuk menangani pelbagai masalah ekonomi dan sosial yang ditinggalkan oleh Wiras sekarang dalam gabungan Perikatan Nasional yang diketuai oleh Muhyiddin. Anwar tidak berpura-pura, beliau mempunyai semua jawapan, tetapi penyelesaian perlu dicari dalam proses politik yang berlaku dalam keadaan yang sukar. Sudah tentu bukan Anwar atau kerajaan perpaduan yang bertanggungjawab mewujudkan hutang sebanyak RM1.5 trilion kata beliau lagi. Yang ini perlu dijawab oleh semua pemimpin sebelum Anwar Ibrahim bagaimana mereka perlu bertanggungjawab mewujudkan hutang berjumlah RM1.5 trilion itu yang perlu selesaikan yang pula sekarang ialah Anwar Ibrahim Ramasami berkata Muhyiddin seharusnya turut menyedari ketidakstabilan yang dibayangkan sekarang berpunca daripada ahli politik yang mementingkan diri sendiri seperti Muhyiddin Bekas profesor itu turut berpandangan kerajaan perpaduan Anwar sekarang tidak dibentuk di bawah iklim politik yang ideal. Ia ditubuhkan untuk memastikan kestabilan politik yang paling penting untuk menggagalkan reka bentuk besar gabungan perikatan nasional untuk membentuk kerajaan di bawah Afidavit bersumpah yang meragukan. Jika berlaku ketidakstabilan dalam negara hari ini, mungkin Muhyiddin boleh memainkan peranannya dengan mengekang gabungan Perikatan Nasional memainkan isu agama dan perkauman. Adakah dia bersedia melakukan ini? Perikatan Nasional sebahagian daripada masalah bukan penyelesaian tulis beliau lagi. Ini paling panas malam ini. Apa pendapat anda tentang isu kali ini, penyelesaian ataupun masalah Perikatan Nasional? Kita jumpa lagi. Bye -bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena menonton channel Nazilin Unity. Ini satu lagi pendedahan yang paling mengejutkan berkaitan dengan Azmin Ali. Perseteruan antara Amiruddin Sari dan juga Azmin Ali semakin memuncak. Kali ini, sekali lagi Amiruddin Sari mengatakan, "Selamat maju jaya dengan ketidakjujuranmu Azmin." Wah, ini satu tajuk yang menggemparkan, yang memang menarik perhatian, dan pastinya. gempak panas. Dakwaan bekas Menteri Besar Selangor Azmin Ali bahawa ekonomi negeri merundum setelah diambil alih oleh Amiruddin Sari cuma permainan politik. Itu cuma permainan politik dia, kata Amiruddin Sari. Tapi sangat sedih kerana seorang yang tidak bercakap jujur terutamanya dalam hal ini kerana kepentingan politik. Jadi selamat maju jaya dengan ketidakjujuran dia katanya kepada pemberita selepas menghadiri majlis serahan sumbangan lembu korban serta sumbangan kewangan Parlimen Gombak dan Dun Sungai Tua. Amiruddin yang juga pengganti Azmin berkata, Statistik Jabatan Perangkaan Negara DOSM membuktikan prestasi ekonomi negeri baik. Menurut data DOSM mengenai sumbangan keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia pada tahun 2022 Selangor menjadi sumbangan tertinggi kepada ekonomi negara dengan 25.5% berbanding 24.8% tahun sebelumnya selain menjadi pemacu terbesar pertumbuhan ekonomi Malaysia pada tahun itu ekonomi negeri itu juga berkembang lebih cepat daripada ekonomi negara dengan 11.9% pada tahun 2022 berbanding kadar nasional 8.7%. Itu bukti bahawa kita ada rekod prestasi yang sangat baik dan kita ada perancangan teratur dalam memastikan Selangor sebagai sebuah negeri kekal sebagai kedudukan ekonomi yang besar. Pelaburan langsung asing FDI adalah satu atau salah satu daripada petunjuk dan yang paling penting adalah konsisten Sejak daripada tahun 2018, prestasi ada turun sikit pada tahun 2020 Dan kembali meningkat pada tahun 2021 Ini membuktikan kita masih ada lagi penarikan yang lebih besar Ini bukan datang tiba-tiba Lepas itu, tahun berikut lemah Itu adalah tanda perancangan yang lemah dan tiada kesepahaman bila kita buat hasil yang baik dan jumlah kerja Azmin kena lihat jumlah tenaga kerja yang ditawarkan katanya ha akhirnya Azmin terkantoi juga apabila Azmin kata um, beliau kata dakwaan apabila dakwaan Azmin Ali bahawa ekonomi negeri Selangor merundum setelah diambil alih oleh Amiruddin Sari akhirnya um, Azmin Ali kantoi Apabila Amiruddin sendiri Bukan dengan air liur mata-mata Tetapi dengan data yang jelas Data yang betul Fakta yang tepat Nombor yang betul Telah pun me mengalahkan Azmin Ali Mematahkan hujah Azmin Ali Dan sebenarnya menurut um, Amiruddin Sa'ari Apa yang dikatakan oleh Azmin Ali itu Cuma satu permainan politik semata-mata. Itu cuma permainan politik Azmin Ali, kata Amiruddin Sari. Dengan itu dia kata, selamat maju jaya dengan ketidakjujuran. Hmm. Adakah Azmin Ali ini memang sinonim dengan ketidakjujuran? Ada netizen yang menulis dalam ruangan komen, mereka kata, ya memang terbukti sebab Azmin Ali juga terlibat di dalam langkah Sheraton. Ah, ha, itulah yang menjadi... Uh, first atau dasar utama Penentu kepada sikap Azmin Ali Dan yang menariknya Apabila um, Amiruddin Sa'ari Menunjukkan Statistik Jabatan Perangkaan Negara DOSM Membuktikan prestasi ekonomi negeri baik um, Apabila adanya data Dan fakta seperti ini Khususnya daripada Jabatan Perangkaan Negara DOSM Maka ini adalah bukti fakta yang paling tepat Yang anda harus faham kalau orang kata tanpa ada fakta, hanya cakap-cakap, siapapun boleh cakap. Nenek saya yang di rumah pun boleh cakap tapi tiada fakta. Jadi dengan adanya fakta daripada Amiruddin Sari ni maknanya dia telah mengalahkan mengantoikan Azmin Ali. menurut Amiruddin Sari Selangor menjadi penyumbang tertinggi kepada ekonomi negara dengan 25.5% berbanding 24.8% pada tahun sebelumnya. Selain daripada itu, perkembangan ekonomi negeri juga lebih tinggi lebih cepat daripada ekonomi negara dengan 11.9% pada tahun 2022 berbanding kadar nasional 8.7%. Itu bukti bahawa kita ada rekod prestasi yang sangat baik dan kita ada perancangan teratur dalam memastikan Selangor sebagai sebuah negeri kekal sebagai kedudukan ekonomi yang besar kata Amiruddin lagi. Selain itu pelaburan uh, langsung asing FDI salah satu daripada petunjuk yang paling penting adalah konsisten kata Amiruddin lagi. Jadi saudara-saudara sekalian apa pendapat kamu dengan tajuk ini? Selamat maju jaya dengan ketidakjujuran Muazmin. Ah, kita tunggulah nanti. Adakah Azmin akan jadi Menteri Besar baru untuk Selangor atau dia akan kalah dalam PRN kali ini? Apa pendapat kamu? Adakah Azmin Ali akan menang dalam PRN di Selangor? Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Kalau sebelum ini kita lihat Syed Saddiq Syed Abdul Rahman ini mengidolakan Mahathir Muhammad. Wah. Tapi Tiba-tiba hari ini Said Sadik pula mendedahkan perkara yang kita tak sangka langsung dia akan kata. Said Sadik kata Said Sadik minta Tun Mahadir Muhammad henti main politik lapuk pecah belah. Wah beraninya Said Sadik kan? Tiba-tiba lawan bos, tiba-tiba lawan Tun Mahadir Muhammad dengan mengatakan. ...minta Tun Mahathir henti main politik lapuk, pecah belah. Uh, boleh tahan juga ni. Boleh tahan juga Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menghentam idol beliau. Beliau pernah kata idol beliau ialah Mahathir Muhammad. Presiden Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman membuat hantaran terbuka kepada Tun Mahathir Mohamad berhubung dakwaan bekas Perdana Menteri itu orang bukan Melayu mahu menukar nama dan pemilikan Malaysia Syed Saddiq yang sering dikaitkan sebagai anak didik Dr. Mahathir menulis dalam Twitter hari ini supaya bekas Perdana Menteri itu menghentikan politik lapuk dan menyebabkan perpecahan Ha, kan aku dah kata tadi saya dah kata bahawa um, Syed <Sessiz> Zahidik ni adalah anak didik kepada Dr. Mahathir Tetapi hari ini lawan bapa pula ah bapa bapa politik beliau dengan mengatakan supaya Mahadir menghentikan politik lapuk yang menyebabkan perpecahan betul jugalah saya setuju dengan Said Sadik Said Abdul Rahman supaya Mahadir Muhammad berhentilah menggunakan politik lapuk yang boleh menyebabkan perpecahan kepada negara ini lebih-lebih lagi ianya berkaitan dengan bangsa dan agama di Malaysia reaksi presiden muda itu susulan laporan media yang memetik Dr. Mahathir mendakwa segelintir golongan bukan Melayu mahu menukar nama dan pemilikan Malaysia Sen Saddiq berkata rakyat Malaysia tidak kira kaum dan agama bersama-sama mencintai negara ini. Mereka mahu melihat Malaysia berkembang dan menjadi negara membangun dengan peluang pekerjaan, pengangkutan awam dan tata kelola yang baik kata beliau. Katanya, beliau pasti tidak ada rakyat bukan Melayu di negara ini yang mahu menukar nama negara. Saya tahu ramai rakyat yang menganggap Malaysia adalah satu-satunya tempat mereka tinggal. Saya setuju dengan apa yang Syed Sadiq Syed Abdul Rahman katakan. Saya juga sependapat dengan Syed Sadiq Syed Abdul Rahman bahawa uh, tidak kira kaum dan agama, semua rakyat Malaysia mencintai negara ini. Selain itu saya juga setuju dengan Syed Sadiq Syed Abdul Rahman bahawa uh, Malaysia, penduduk Malaysia mahu melihat Malaysia berkembang dan menjadi negara membangun dengan peluang pekerjaan, pengangkutan awam dan tata kelola yang baik. selain daripada itu saya juga yakin bahwa um, rakyat Malaysia rakyat bukan Malaysia di negara ini tidak mau menukar nama negara tiada yang mau menukar nama negara bahkan seperti yang dikatakan oleh Syed Sadik Syed Rahman benarlah bahwa ramai rakyat Malaysia menganggap ini Malaysia negara Malaysia adalah satu-satunya tempat tinggal yang kita miliki. Betul, saya setuju itu. Kalau kita semua ini memang satu-satunya negara yang kita sayangi adalah Malaysia. Media melaporkan dalam sidang media awal hari ini, Dr. Mahathir mendakwa rakyat bukan Melayu mahu menukar nama dan pemilikan Malaysia. Bekas Perdana Menteri mendakwa terdapat percubaan orang dari negara lain untuk mengubah Malaysia daripada tanah Melayu menjadi negara berbilang kaum. Malah, Dr. Mahathir mendakwa golongan itu enggan mengiktiraf orang Melayu sebagai pengasas penduduk tempatan dan pembangun negara. Dan demikianlah angkuhnya mereka yang datang sini. Kita yang jadikan mereka warga negara tetapi warga negara yang datang ini nak tuntut supaya nama negara kita ditukar dijadikan multi-racial country negara berbilang kaum. Dr. Mahathir dipetik sebagai berkata. Saya tidak setuju dengan apa yang Tun Mahathir kata ini dan sesungguhnya negara Malaysia ini adalah negara yang amat kita sayangi. So betul lah seperti yang dikatakan oleh Syed Saddiq Syed Abdul Rahman walaupun beliau adalah anak didik Tun Mahathir berani juga Syed Saddiq Syed Abdul Rahman ini mengecam Mahathir dengan mengatakan Berhentilah Mahathir membuat politik lapuk yang boleh memecah belahkan negara ini. Saya pun setuju dengan apa yang dikatakan oleh Syed Saddiq, Syed Abdul Rahman ini. Supaya Mahathir berhenti uh, membuat hantaran. Uh, membuat, berhenti melakukan politik lapuk yang menyebabkan perpecahan. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye.